Pemain Harimau Malaya Dion Coles tidak disenaraikan dalam skuad FC Midtjylland Jilan. Pengendali kelab Bo Henriksen sahkan Dion Coles tidak dibawa ke Belanda untuk kem latihan pramusim. Coles baru pulang dari tempoh pinjaman di kelab Belgium Zulte Waregem sebelum bantu Malaysia. Disebabkan itu, ada penyokong Malaysia risau Dion Coles akan sertai JDT lebih awal. Tetapi Johor tiada bajet untuk tebus kontrak Dion dan tidak berani pujuk melalui pintu belakang seperti Syahmi Safari dan Akhyar Rashid. JDT juga tidak terburu-buru kerana sudah ada Jordi Amat. Untuk Dion Coles bermain di JDT pada umur 27 tahun, admin tidak setuju. Dion Coles masih ada nilai di Eropah dan dimahukan oleh kelab utama seperti di Liga Belgium. Corbin Ong juga pernah tinggalkan kelab Eropah untuk ke Johor, tetapi dia hanya bermain di Liga 2 Belanda. Dalam perkembangan lain, pemain sayap Sabah Sadil Ramdhani dikatakan ada menerima tawaran daripada kelab di Liga Belarus, iaitu Dinamo Minsk. Kelab itu tawar gaji tinggi dan Sadil ada peluang bermain di Liga Konferensi Eropah. Sadil masih hormati kontrak bersama Sabah FC. Kelab bawah Bayu adalah pencabar hebat kepada pasukan Johor Darul Tazim pada musim 2022, berkenaan pemain sudah dilupakan JDT pula. Liridon Krasniki dikatakan ada berunding dengan kelab Liga Thailand selepas tinggalkan Odisha di Liga India. Zulhelmi Zainal Azam telah sahkan Liridon masih milik JDT dan akan dipinjamkan ke Thailand. Ini merupakan kali ketiga Liridon dipinjamkan selepas ke Newcastle Jets di Australia dan dipinjamkan ke Odisha FC di India. Seratus like setiap video penting untuk algoritm dan kebahagiaan admin. Buka video tekan like, lepas tu nak tengok video lain suka hati anda. Harry Novillo. Pada 2018, Novillo berpindah ke kelab Liga Super Malaysia. Novillo ada impak segera di JDT, jaringkan gol semasa debut lawan Selangor. Tapi, lepas 3 perlawanan sahaja, Novillo digugurkan dari skuad JDT kerana prestasi buruk